Dalam pada itu, empat daerah di Kedah dikenal pasti berisiko tinggi mengalami banjir kilat ketika peralihan monsun timur laut yang bermula 24 September hingga awal November. Jabatan Meteorologi menjangkakan berlaku hujan lebat 6 hingga 9 Oktober ini. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Kedah yang juga pengarah pertahanan awam, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Awang Askandar Ampuan Yaakob berkata, daerah berisiko tinggi itu adalah Baling, Kulim, Bandar Baharu dan Kuala Muda. Supaya semua pengurusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah iaitu DO mengenal pasti kawasan-kawasan yang saliran dia mungkin boleh menyebabkan berlakunya ribut banjir kilat, supaya dikenal pasti kawasan tersebut dan diselenggara semada jangka dalam masa terdekat ataupun jangka panjang. Keadaan tersebut dijangka bertambah buruk apabila ramalan berlaku air pasang di Kuala Muda pada 17, 18 dan 19 Oktober. Bagi berdepan ancaman itu, 5,598 pegawai dan anggota semua agensi sekretariat termasuk aset bersiap siaga menghadapi sebarang kemungkinan sehingga monsun timur laut berakhir Mac tahun hadapan.